anak apa ni? Anak mati. Kau di mana? Nanti dapat jerawat kita. Kau di mana? Sekarang di Johor Bahru. Kau dengar cerita dah kerja di Perak ke? Aha. Di mana tu? Di Teluk. Oh, jabatan mana? Jabatan Tenaga. Oh. Tenaga. Jabatan Tenaga. Kalau tak ada tenaga boleh ambil. Ya. Yeah. Betul. Nanti apa-apa loja. Nanti kalau kahwin macam mana? Pindah Kuala Lumpur. Ah, itu kita kena tengok nanti kahwin. Tak tahu lagi. Apa benda ni? Nasi bagi maklum. Anak nak bagi nasi emak dia kata. Dengan Nina. Alah Abang Man, sini tak nak salam. Alah Abang. Kau ni kakak you pula kahwin bulan 12.